Sudah hampir 10 tahun, Amir tidak menjejakkan kaki ke rumah peninggalan keluarganya di sebuah kampung. Kini, setelah pemergian ayahnya, dia kembali bukan sekadar untuk menguruskan harta pusaka, tapi karena satu rasa yang sudah lama mengganggunya. Ada sesuatu yang tertinggal di sini, sesuatu yang tidak selesai. Rumah itu masih berdiri kukuh, walau jelas termakan usia. Cat dindingnya mengelupas, lantai papan berkeriut bila dipijak. Pokok-pokok senduduk tumbuh liar di halaman, dan lalang menjalar hingga ke paras pinggang di bahagian belakang rumah. Orang kampung menamakannya Laman Mati, satu kawasan lapang di belakang rumah Amir yang tidak pernah ditanam atau disentuh. Seolah-olah alam sendiri melarang sesiapa menghampirinya. Lalang di situ tinggi, lebih tinggi dari biasa. Dan walau dipotong, pasti tumbuh kembali esok paginya. Tiada siapa berani bermain di situ sejak dahulu. Amir masih ingat, sewaktu kecil dia pernah masuk ke dalam kawasan itu dan hilang selama hampir 2 jam. Ketika ditemui, bajunya basah kuyup. Walau hari tidak hujan, mulutnya terkunci dan matanya kosong. Sejak kejadian itu, ayahnya melarang keras dia mendekati laman belakang itu. Malah, dilarang terus pulang ke kampung setelah dia berpindah ke bandar. Kini, semua larangan itu tiada lagi. Malam pertama di rumah itu disambut sunyi yang pekat. Hanya bunyi cengkerik dan desiran angin dari celah-celah papan usang. Namun yang paling jelas ialah bunyi sesuatu yang bergerak di celah daun lalang di belakang rumah. Amir coba memujuk hatinya. Angin, mungkin kucing, atau tikus hutan. Tapi semakin lama dia mendengar, bunyinya bukan dari hayuan kecil. Seakan ada seseorang sedang berjalan perlahan-lahan di celah lalang. Malam kedua lebih aneh. Ketika tidur, dia dikejutkan oleh bunyi daun pintu dapur berayun perlahan. Walau semua tingkap sudah ditutup. Di luar, samar-samar melalui celahan tirai, dia nampak bayangan orang berdiri kaku di tengah-tengah laman mati. Tidak bergerak, hanya berdiri menghadap rumah. Dia tidak keluar, cuma duduk di ujung katil, menggigil, mendengar bunyi detak jam dan jantungnya sendiri. Keesokan pagi, Amir memberanikan diri menjejak kawasan itu. Langkahnya perlahan, disambut oleh desiran lalang yang tinggi, hampir menyentuh bahunya. Tiba-tiba, udara menjadi sejuk, terlalu sejuk, tidak sepadan dengan pagi kampung yang biasanya hangat. Di tengah-tengah laman itu, dia menemui sesuatu. Tunggul kayu lama, berbentuk seakan kerusi, dikelilingi tanah merah yang tidak ditumbuhi apa-apa. Di atas tunggul itu ada ikat rambut yang sudah berlumut, seolah sudah ditinggalkan sejak berpuluh tahun. Ketika dia tunduk untuk menyentuhnya, ada bunyi bisikan halus kedengaran. "Jangan usik, Bendato." Amir menoleh ke belakang. Tiada siapa, tapi angin di sekelilingnya berubah. Lalang-lalang seolah bergerak sendiri, membentuk lingkaran, menutup jalan keluar. Dan dia mula rasa dia tidak sendirian. Malam ketiga, semuanya memuncak. Amir terjaga sekitar jam 3 pagi. Pintu biliknya terbuka sendiri, dan dari arah dapur kedengaran bunyi ketawa halus wanita. Bukan ketawa gembira, tapi ketawa kosong, bergema dan membuat bulu Roma berdiri. Dia melangkah keluar perlahan-lahan. Bunyi itu membawa dia ke belakang rumah. Pintu ke laman belakang terbuka luas, dan di situ, di tengah-tengah laman mati, dia nampak seorang wanita berpakaian putih, rambutnya menutupi wajah, sedang duduk di atas tunggul kayu. Di sekelilingnya, lalang tunduk seolah memberi hormat. Wanita itu memandang tepat ke arahnya, walau mata tak kelihatan. Amir tak mampu bergerak. Suaranya hilang, jantungnya seolah berhenti. Wanita itu mengangkat tangan, menuding ke arahnya. "Kau yang bukakan pintu aku dulu. Kau yang bawa aku keluar." Tiba-tiba, semua memori masa kecil menyerbu kembali. Dia pernah bermain di laman mati,
masuk terlalu dalam, dan menjumpai tunggul itu. Dia duduk di situ, walau sudah ditegah, dan ketika itu dia terdengar suara menangis, lalu menoleh dan nampak wanita yang sama merangkak ke arahnya dari celah tanah. Dia menjerit dan tak sedarkan diri. Ayahnya tahu sesuatu telah terjadi. Sejak itu, kawasan itu telah dipagar dengan doa dan dia dibawa jauh dari kampung. Tapi kini pagar itu sudah tiada dan makhluk itu telah bebas. Keesokan harinya, Amir ditemui orang kampung terbaring di laman belakang. Di tengah lalang, matanya terbuka. Mulutnya menyebut sesuatu berulang-ulang. Aku buka pintu tuh, aku yang buka pintu tuh. Tiada siapa tahu apa sebenarnya yang terjadi. Tapi malam-malam seterusnya, orang kampung mulai mendengar semula bunyi ketawa wanita dari arah belakang rumah itu. Lalang di situ tak pernah mati, malah makin tinggi, makin liar, makin gelap, dan satu pesanan mulai tersebar dari mulut ke mulut. Jangan sesekali masuk ke laman mati. Kalau kau dengar suara memanggil, lari, jangan toleh ke belakang.